Majlis Peguam mencadangkan beberapa pembaharuan yang perlu dilakukan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM bagi menangani dan memerangi rasuah secara komprehensif. Antaranya dengan penubuhan Suruhanjaya Bebas Pencegahan Rasuah IACC yang bertujuan menjalankan tugas secara bebas daripada pengaruh eksekutif. Selain itu, bagi mengukuhkan lagi penyiasatan, badan itu juga mesti mempunyai kuasa veto dalam membantras jenayah rasuah. So we have other statutes we are also concerned with, the Official Secrets Act, the Whistleblower Protection Act, the Witness Protection Act. We have looked at all of that as well. Pesuruhjaya IACC terdiri daripada 15 individu termasuk pengerusi. 40% keahliannya adalah daripada orang awam yang akan diundi oleh ahli parlimen serta mendapat kelulusan Perdana Menteri.